Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Izam bin Ahmad daripada kelas ABTB, uh, Amka Gilian 2021 2323 -0596. Jadi untuk uh, video kali ini, saya akan membentangkan uh, perkaitan kita pendidikan keberkesanan pembelajaran berasaskan projek iaitu PBT dalam meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah dan kreativiti pelajar dalam subjek RPT di sekolah rendah. Jadi uh, ini merupakan kita sedangkan saya. Okay, data belakang bagi uh, kita sedangkan ini adalah berdasarkan kepada tiga perkara. Yang pertama ialah uh, subjek RPT dan teknologi uh, subjek mereka bentuk dan teknologi adalah penting untuk mengukur kemahiran kreatif dan penyelesaian masalah. Seperti yang kita tahu, RPT uh, tertumpu kepada kemahiran dan juga perkara uh, yang berkaitan dengan kerja tangan. Maksudnya di sini, kalau kita bandingkan dia dengan subjek-subjek lain seperti subjek -subjek Bukerti, uh, seperti Bahasa Inggeris dan juga Bahasa Melayu, subjek RPT ini adalah salah satu ni subjek yang menggunakan projek sebagai satu media di mana mereka belajar dan juga ia merupakan salah satu aa, aa, satu perkara yang perlu mm, dalam pembelajaran subjek ini kerana aa, tanpa adanya PBT iaitu aa, pembelajaran berasaskan projek perkara tersebut tak boleh dilakukan contohnya kalau kita nak buat coding iaitu dalam microbit Uh, kita tak boleh baca secara teori saja. Kita mesti ada praktikal, kita mesti ada uh, kerja di lapangan. Maksudnya kita buat by hand. Okey, jadi uh, uh, seterusnya, dalam dunia yang semakin kompleks, pendekatan aktiviti pembelajaran berdasarkan projek menawarkan peluang yang mengasahkan kemahiran praktikal. Yeah. Jadi uh, dalam zaman moden kini, walaupun kita sering uh, di lingkari dengan teknologi-teknologi STI dan juga berbagai-bagai kita masih memerlukan kemahiran-kemahiran praktikal iaitu seperti kerja-kerja penyelidikan kerja-kerja kemahiran seperti elektrik pipan even kemahiran seperti coding peneliti syarahan seperti peranaman, pertanian jadi itu benda yang sangat penting dalam ekonomi dunia, bukan sahaja di Malaysia tapi dunia mana-mana ekonomi dunia mesti memerlukan kemahiran tersebut untuk memajukan negara-negara mereka. Okay, dan akhir sekali, PBB memberi tumpuan kepada pengalaman sebenar yang membantu pelajar memahami konsep untuk dan teknologi dengan lebih mendalam. Jadi, kalau kita ajar murid-murid untuk buat satu perkara, PBB adalah satu pendekatan yang sangat-sangat berkesan di mana murid dapat mengalami secara nyata bagaimana untuk melakukan sesuatu perkara tersebut. So PBB ni adalah antara aktiviti two point yang menggunakan tangan dan juga uh, kefikiran berbanding dengan kita melakukan ni sahaja teori dan teori tu dari segi uh, ni adalah uh, belajar melalui buku, melalui ceramah, melalui pembicaraan jadi bila kita buat PBP, baru kita boleh lalui okay, jadi penyertaan masalah Uh, kekurangan kajian yang mendidik penggunaan PBB dalam subjek RBT di sekolah rendah. Jadi uh, saya memilih untuk membuat kajian pendidikan ini adalah kerana uh, saya mendapati bahawa tiada lagi Atau uh, ataupun kurang uh, uh, kajian berkaitan dengan PBB dalam subjek RPT di sekolah rendah. Maksudnya uh, saya baru saja menjumpai berkaitan dengan subjek STEM, contoh sains, matematik tapi tiada lagi subjek RPT dan berfokuskan juga kepada sebarang Allah. Okay, kemudian uh, pendekatan pengajaran konvensional tidak cukup menggalakkan keterlibatan aktif pelajar dalam pembelajaran. Jadi kalau kita tengok pada zaman kini, banyak di antara uh, kita perasan bahawa murid-murid cepat berasa bosan lah, bila kita belajar secara uh, talk and talk ataupun kita bercakap dan menerang. Jadi kalau kita uh, menggunakan kaedah di mana kita menggunakan aktiviti yang boleh buatkan murid bergerak, menggunakan tangan. Jadi murid berasa lebih uh, serok untuk belajar dan mengikuti pembelajaran tersebut. Kira okay, dan ketiga, uh, kajian ini berusaha untuk mengkaji sejauh mana PBP dalam meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah dalam kreativiti dalam RDT. Okey, jadi kita bukan saja uh, nak tumpu kepada macam mana dia boleh uh, bantu murid untuk faham kepada subjek tersebut tapi adakah perkara ini mampu menyelesaikan masalah, meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah Nah, tak kisahlah dalam kehidupan seharian, dalam berkata ujian bertulis dan juga kedai lain serta um, menguji dalam meningkatkan kreativiti dalam arti maksudnya kalau kita beri mereka satu tugasan mereka boleh menghasilkan satu inovasi atau satu projek yang sangat kreatif, sangat inovatif dan sebegitulah maksudnya kita nak tengok betul ke uh, PBB ni mampu uh, memberikan uh, peningkatan tersebut uh, dalam uh, sepanjang mereka menekan PBB lah ok kemudian uh, tujuan ok tujuan tujuan uh, kajian yang dilakukan adalah untuk menilai keberkesanan PBB dalam meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah dan kreativiti dalam sejarah BT yang mana saya telah terangkan tadi Jadi antara tiga objektif kajian yang utama adalah Menilai keberkesanan PBP dalam meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah tiga. Kedua, menilai kesan PBP terhadap kreativiti pelajar dalam mereka betul Dan ketiga, membandingkan pencapaian antar pelajar yang menggunakan PBP dan kaedah konvensional Jadi kalau kita tengok uh, objektif satu dan dua uh, Ia merupakan Uh, perkara yang dah ada lah dalam tujuan iaitu meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah dan uh, kesan terhadap kreativiti pelajar. Jadi kalau kita boleh uh, ukur benda ni dalam ukur perkara tersebut dalam kajian jadi kita boleh tahu uh, sama ada perkara tersebut adalah perkara yang mampu uh, mengubah uh, kita punya sistem uh, pembelajaran lah. Okay, jadi yang akhir ini membandingkan pencapaian antara pelajar yang menggunakan PPP dan keadaan komersial. Okay, uh, jadi di akhir kata ini saya mencadangkan atau saya akan melakukan uh, ujian pra dan post ujian untuk membanding bezakan sama ada uh, kumpulan murid terkawal iaitu murid yang uh, menggunakan pembelajaran PBP dan juga murid uh, kumpulan yang satu yang menggunakan kaedah konvensional kaedah konvensional yang saya masukkan di sini adalah seperti Uh, Perjarangan, uh, pembicaraan bahasa kain, apa putih, dan juga buku Tapi PBB berjalan berasaskan projek Okey, seterusnya so, yeah. Jadi uh, antara persoalan atau persoalan dalam kajian ini yang akan berlaku adalah Adakah terdapat perbezaan dalam mencapai uh, Adakah terdapat perbezaan dalam pencapaian kemahiran penyelesaian masalah antara pelajar PBB dan pelajar konvensional Jadi kita tengok boleh ini berlaku atau tidak uh, Tidak berlaku maksudnya uh, pembelajaran atau keje seperti begini masih relevan ataupun masih boleh digunakan pakai sehingga kini. Okey, soalan kedua adalah bagaimana KPV mempengaruhi kreativiti pelajar dalam mereka bentuk projek. Jadi, a uh, kita kita nak pasti juga betul ke dia mampu mempengaruhi kreativiti pelajar ataupun dia hanya memberikan pelajar lebih seronok untuk belajar dan bukan uh, membina kreativiti murid. Faham tak? Okay. Jadi, kat situ adalah perkara yang kita nak ukur yang ketiga adalah apakah faktor yang menyumbang kepada keberkesanan atau ketidak keberkesanan PBP dalam subjek RBT. Jadi bukan saja kita nak ukur sama ada PBP ni berkesan atau tidak. Jadi kita nak tengok macam mana PBP ni boleh ditambah baik. Ah sebab kita takkan menganggap bahawa kalau PBP ni tidak berkesan, kita akan buang PBP tidak. Tapi kita akan mempertingkatkan dan memperbaiki di manakah kelompokan uh, kekurangan yang ada dan di manakah atau kelebihan atau kelebihannya yang ada pada pemimpin. Selepasnya kita akan fokus pada hipotesis kejadian. terdapat dua hipotesis kejadian yang saya telah uh, lakukan iaitu pertama tiada perbezaan signifikan dalam kemahiran penyelesaian masalah sebelum dan selepas PPP. Dan kedua, tiada perbezaan, uh, terdapat perbezaan signifikan. Jadi perkara ini adalah uh, vice versa. Maksudnya jika kajian ini menunjukkan bahawa murid mengalami uh, perbezaan yang ketara di mana murid yang belajar mengenai PVP um, mempunyai kreativiti, mempunyai kemahiran lebih tinggi berbanding murid yang uh, belajar secara konvensional. Jadi hipotesis uh, yang kedua boleh kita pakai lah maksudnya terdapat perbezaan. Uh, tapi kalau tidak tidak berjaya maka hipotesis pertama yang kita akan ambil itu tiada perbezaan signifikan. Okay, jadi uh, Metodologi kajian yang akan saya gunakan dalam kajian ini adalah Pertama, uh, pertama maksudnya uh, uh, metodologi kajian yang akan saya gunakan adalah satu uh, Iaitu kuasa eksperimen Di mana murid akan uh, melangsungkan Ataupun terdapat sekumpulan murid Ataupun satu kelas murid yang belajar secara Menggunakan PBP dan ada lagi satu kumpulan pelajar yang tidak menggunakan kaedah PBP maksudnya kaedah secara conventional. jadi macam mana kita nak uji mereka setelah mereka melakukan pembelajaran tersebut jadi setelah mereka belajar lebih kurang tiga ataupun dua bulan mengikuti pembelajaran PBP tersebut kita akan ukur tahap kreativiti tahap penyelesaian masalah tahap Uh, kefahaman mereka dalam tajuk tersebut melalui ujian pra dan juga pasca jadi sebelum melakukan uh, sebelum melakukan kajian, kita akan beri mereka pra ujian iaitu ujian yang menguji tahap uh, fahaman awal murid, maksudnya murid tahu ataupun takat mana je murid tahu sesuatu perkara tu, okay, jadi kalau murid berada pada level 10 jadi kita boleh tahu, habis nanti kajian tu murid pada level mana, level yang makin tinggi ataupun pada sama sahaja ataupun nah, yang mungkin lagi teruk pada level yang lebih kurang ataupun lagi bawah daripada yang sepatutnya ok jadi uh, sampel yang akan saya gunakan adalah sebanyak 44 pelajar tahun ini daripada sebuah sekolah yang akan saya pilih Sarawak, di Kuala jadi 22 pelajar akan uh, belajar secara PBP ataupun Pembelajaran berasaskan projek Dan lagi 22 pelajar Pembelajaran berasaskan konvensional Di sini uh, Murid tersebut juga akan bercampur Maksudnya tidak ada murid yang pandai sahaja Dalam satu-satu kumpulan Dan murid yang kurang uh, Berkemahiran dalam satu-satu kumpulan Maksudnya kita akan Berikan uh, Keseimbangan Maksudnya Kalau kita ikut markah daripada markah ujian-ujian sebelumnya kita boleh bahagikan contohnya pelajar nombor satu dalam subjek masuk ke kumpulan terkawal, pelajar nombor dua masuk ke kumpulan pembelajaran komersional, pelajar ketiga masuk kepada kumpulan terkawal, pelajar keempat masuk kepada kumpulan komersional. Jadi kalau kita bahagikan secara sendiri, uh, sudah pasti tahap kefahaman ataupun pemahaman awal masing-masing adalah pada tahap yang seimbang. Tidak ada mana yang lebih dia tidak ada mana yang kurang. Jadi instrumen yang akan digunakan adalah ujian pra dan post iaitu pra sebelum melakukan kajian tersebut dan post setelah melakukan kajian tersebut eh setelah melakukan pembelajaran tersebut. Tahu tak? Apa? Jadi uh, soal sidik uh, sikap dan juga soal sidik tingkah laku. Maksudnya adakah terdapat perbezaan dari segi sikap mereka terhadap satu perkara yang berkait dengan kemahiran dan juga kreativiti dan juga sidik tingkah laku Uh, yang juga terkait dengan kreativiti dan juga kemahiran Penyelesaian ke masalah mereka Okey, seterusnya uh, kerangka konseptual Okey, lagi dari, dari segi kerangka konseptual ni uh, Pembelajaran berasaskan projek dia berdasarkan dua perkara Iaitu teori konstruktivisme dan juga teori pembelajaran sosial Jadi daripada dua perkara ni kita akan dapat uh, Mengenal pasti tiga perkara iaitu pengetahuan sikap dan tingkah laku. Jadi uh, pembelian projek bukan sahaja mampu uh, menguji ataupun menambah baik pengetahuan seseorang murid tapi juga dapat menguji dan juga menambah baik uh, sikap tingkah laku. Di tiga perkara ini adalah satu domain yang kita akan pegang dalam memastikan uh, kita punya kajian kita berjalan dengan lancar. Jadi uh, pengumpulan dan juga analisis data yang akan uh, kita gunakan ada tiga juga Yang pertama pra dan position macam mana yang saya sebut tadi dalam uh, pengumpulan data Di mana uh, kita tengok perubahan dalam pengetahuan belajar Adakah murid berada pada tahap yang sama Di mana sebelum mereka melakukan uh, pembelajaran secara konvensional dan juga pembelajaran secara PVP Ataupun murid uh, mengalami perubahan yang ketara sama ada lebih Bagus ataupun kurang bagus Kita kena uji benda tu lah, kita akan nilai benda tu ha, Kalau lebih bagus, benda tu berkesan Kalau kurang bagus, maksudnya benda tu kurang berkesan Okay, uh, cara yang kedua adalah soal selid Menilai perubahan sikap dan juga tingkah laku terhadap kopi, tenaga Maksudnya kat sini, uh, murid uh, Berasa seronok ataupun uh, Terkesan tak daripada apa yang mereka belajar Sebab kita tak boleh hanya mengukur melalui Uh, pengetahuan ataupun ujian ujian bertulis atau, ataupun kita nak tanya secara lisan, kita tengok um, murid ceria ataupun tidak selepas uh, belajar PBP murid berasa kurang bersemangat ataupun tidak, kalau murid berasa bersemangat lepas uh, menjalani PBP, maksudnya PBP tu uh, satu uh, keadaan pembelajaran yang berkesan lah, uh, bukan satu pembelajaran yang sif okay, dan akhir sekali, uh, kita akan analisis secara ujian T-Test, yang diberikan untuk membandingkan kumpulan eksperimen dan kawalan jadi uh, kalau kumpulan eksperimen iaitu kumpulan yang menggunakan uh, pelajar yang mengajar menggunakan PBP dan juga kawalan yang tidak menggunakan PBP iaitu uh, secara dasar konvensional uh, kita tengoklah okay. mana yang lebih bagus, mana yang kurang bagus Walau bagaimanapun, kita akan tidak membuang mana-mana satu kaedah. Maksudnya, kalau kita dapati bahawa Pembelajaran secara projek ni, uh, projek berasaskan projek ni mampu meningkatkan tahap pemahaman murid. Kita tidak akan buang cara pembelajaran secara konvensional kerana perkara tersebut uh, saling um, perlu memerlukan uh, Maksudnya di sini, kalau kita nak ada sesuatu topik, kita tak akan a uh, mula pembelajaran tersebut dengan projek. Kita mesti belajar berasaskan uh, pembelajaran konvensional. Ah uh, tapi kalau kita nak bagi murid faham dengan lebih teliti ataupun nak menilai murid jadi kita boleh gunakan pembelajaran berasaskan projek ok seterusnya kita kata kepentingan kajian jadi uh, Antara kepentingan kajian yang kita boleh dapati daripada kajian ini adalah uh, kajian dapat memberi panduan kepada pendidik dalam memilih pendekatan yang lebih efektif dalam mengajar subjek LBT. Sekiranya saya berjaya melakukan kajian ini seperti mana yang saya cadangkan uh, sudah pasti data yang saya kumpul dan mampu membantu guru-guru serta tenaga pengajar di luar untuk memilih sama ada menggunakan pembelajaran berasaskan projek secara lebih kerap ataupun hanya uh, kekal kepada pembelajaran konvensional secara kerap uh, Walaupun mana-mana pun kita tak boleh nak salahkan kepada mana-mana uh, guru yang mempunyai uh, pendapat sendiri walaupun dapatan kajian telah berlaku tapi murid adalah kata manusia yang berbeza-beza ada murid lebih faham untuk pelajaran secara projek ada murid yang lebih faham secara teori. Okey, yang kedua PBP dapat mempertingkatkan kemahiran abad ke-21 Seperti kreativiti, kerjasama dan penyelesaian masalah Jadi uh, kalau kita Tengok secara logik dan secara teori memang Banyak daripada kajian lain termasuklah kajian-kajian dalam uh, Subjek sains, subjek uh, Subjek matematik PBP sangat-sangat membantu murid untuk Memahami sesuatu tajuk kalau saya ambil contoh daripada uh, subjek matematik Kalau kita nak minta murid untuk kenal pasti berapa permukaan uh, Rata pada sebuah uh, kotak ataupun uh, segi empat uh, sama uh, Jadi kita akan tunjuk mereka secara maujud Kita tidak boleh tunjuk secara berbuku Sebab perkara tersebut mesti dilihat secara nyata uh, baru murid lebih fahami perkara tersebut. Okay, dan, uh, akhir sekali diharapkan kajian ini dapat memberi sumbangan dalam pembangunan kurikulum yang lebih relevan dengan pendidikan STEM. Jadi uh, seperti yang kita tahu walaupun RBT bukanlah satu subjek yang di mana pada sekolah menengah menjadi satu subjek yang penting yeah. dan juga pada Uh, universiti, pada matriks ataupun mana-mana lain jadi subjek yang penting tapi ia merupakan uh, asas kepada kesemua berikut. Maksudnya, kalau murid tidak melalui ataupun mempelajari perkara-perkara yang ada dalam subjek RBT, murid akan susah untuk uh, melangsungkan mana-mana uh, perkara yang berkaitan dengan STEM. Contohnya, kalau kita tengok dari segi uh, subjek uh, tajuk yang ada dalam RBT, contohnya seperti uh, penanaman walaupun penanaman nampak seperti tak ada kaitan dengan STEM tapi ia ni ada tentunya sains ha. kalau dalam RPT, kita boleh aa, macam mana nak tanam tanaman hidroponik kita nak tengok aa, tanaman bandar tanaman secara aa, macam mana lah jadi benda tu membantu aa, jadi kajak saya mengharapkan kajian ini dapat membantu supaya pembangunan kurikulum yang lebih relevan dalam pendidikan STEM Uh, Akhirnya kita akan teruskan kepada kesimpulan di mana Uh, PBB menunjukkan potensi untuk meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah kreativiti dalam subjek LBT walaupun kerajaan ini belum dijalankan tapi saya menampakkan ataupun saya merasakan bahawa PBB ini mampu uh, menunjukkan potensi untuk meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah dan kreativiti subjek LBT yang kedua, kerajaan ini menekankan pentingnya pembelajaran aktif dan praktikal untuk kemahiran abad ke-21 uh, walaupun uh, zaman sekarang banyak apa pembelajaran berasaskan projek tapi kita perlu memperbanyak ataupun memperkukuhkan lagi kita punya pembelajaran aktif Aa, sebab murid makin hari makin lama uh, akan berasa perkara ini adalah perkara yang tidak seronok jika mereka terus-terus uh, belajar saja buku cakap-cakap dan juga bawang uh, putih mereka perlu ada aktiviti dan air sekali uh, penemuan kajian ini akan memberi manfaat kepada pendidik membuat dasar dalam meningkatkan keberkesanan pengajaran jalan RBT di sekolah. Jadi uh, pada masa akan datang saya diharapkan bahawa uh, dapatan kajian ini mampu memberi manfaat kepada pendidik yang ada kata akan a uh, mengolah kurikulum RBT di sekolah rendah pada masa akan datang. Jadi itu saja daripada saya, Azham uh, bin Ahmad Azuddin kelas RBTB, sekian terima kasih.